Okay, next. Saya nak share second agenda kita pasal keynote live. Okay, keynote live ni basically Kita kata, contohnya kita ada dalam satu kelas ataupun dalam satu meeting room yang ada and then semua orang ada Apple device. By using keynote live, kita boleh share kita punya keynote file tu, presentation tu dengan semua orang yang ada kat situ. Cuma yang paling best lagi, dia tidak restricted to Apple devices only. Okay? Dia boleh jadi any Android phones, Windows, macam-macam. Okay? So kadang-kadang kalau even ada projector pun, orang duduk belakang-belakang tu kadang-kadang kita tak berapa clear kan. Kalau saya lah, saya ni duduk belakang tak berapa clear. And then walaupun dia ada dekat projector screen tu, ada certain benda yang kecil yang kita nak put attention to detail lah. Attention to detail. So this is where saya rasa keynote live sangat-sangat best. Okay. So let's take a look macam mana saya nak demonstratekan keynote live. So semua orang, saya akan bagi link ni. Nanti kita sama-sama akan tengok how it works. Okay. So contoh dia, alright, saya ambil this file. Okay, katakan saya nak tunjuk this kind of file dekat semua orang. Tak kisah dia pakai Apple device ke, dia tak guna ke, dia ada Android or Windows. Tapi saya nak semua orang boleh tengok di dekat dia punya device masing-masing. Dekat device masing-masing. So apa yang saya perlu buat, here's the step macam mana kita nak guna Apple Keynote Live. First, you pergi dekat 3 dots in the circle, dekat belah kanan atas tu, bawah simbol bateri tu kan. Okay, tekan situ. Several options. And then pergi dekat Keynote Live settings. Dekat sini, kita boleh invite viewers kita. Dia ada macam-macam cara untuk kita invite viewers. Kita boleh guna email, kita boleh guna airdrop. Kita boleh guna airdrop, kita boleh guna telegram and then so on. So untuk malam ni, sebab ni kan, kita boleh juga share dengan bagi link ni. Okay, so saya akan copy link ni. Saya tak letak password lah. Kita boleh letak password juga. Okay, so saya akan copy link ni. Saya akan share dengan semua orang dalam chat window. Ulang dapat keynote live setting. Okay, sekejap eh. Saya share dulu. This URL eh. Okay, semula eh. Macam mana kita nak dapatkan keynote live tu? Saya tukar presentation. Sorry. Keluar. Okay. Perasan tak yang sebelah bawah bateri tu, dia ada 3 dots in the circle tu. Okay. Setting dia. Kita tekan itu. And then dia akan keluar. Okay. Several options. And then kita pilih keynote live settings. Tekan ini, keynote live settings. So kita boleh pilih macam mana kita nak share. Kalau semua pakai iOS ataupun ada orang pakai iOS ataupun Apple device, kita boleh guna airdrop. Atau kita boleh letak, ni macam biasa lah kan. Kita boleh share, apa-apa lah. But, ataupun kita boleh share dengan bagi link ni lah. So just tekan copy link ni. Okay. Malam ni, copy link ni. Tekan done. Saya share dalam chat box. Oh, satu orang saja. Okay, sorry. Everyone. Perasan. Okay, so that's the URL. So apa yang dia buat sebenarnya?
apa dia buat sebenarnya, keynote saya tadi, dia letak di iCloud temporary. iCloud, bukan iCloud saya lah, okay. Dia akan letak temporary dekat satu oh, time limit. Alright, good. Love it. And then this file available untuk semua orang. Okay, untuk semua orang. Okay, cikgu dah tekan file tu. Yes, cikgu tekan. Okay. Any response? Tekan link tu. Dan saya share dekat saya punya. Saya nak cuba buka dekat saya punya iPhone. Saya share dekat this group. Okay. Dan saya cuba buka dekat saya punya device lagi. So sekarang saya tak play lagi saya punya presentation. So siapa-siapa yang dah buka link tadi tu, kalau cikgu perasan saya punya screen ni sekarang, sebelah gambar play tu dia ada tulis 27. Maksudnya ada 27 orang tengah waiting untuk tengok saya punya presentation slide. Okay. Sekarang dah 31. Tunggu, mana saya share tadi? Okay. 34 orang. Saya cuba buka phone saya. Okey, dia akan jadi macam ni. Kan? Cikgu-cikgu akan dapat satu kan, cikgu-cikgu akan dapat macam ni. Betul tak? Okey. And then selagi mana saya tak play the presentation, dia akan stay macam ni. So macam mana nak play presentation? Macam ni tu cikgu tengok dekat saya punya video yang dia tulis cikgu Shaw. So saya buka dua. Sebab saya satu guna iPad, satu saya punya MacBook. Okay. Okay. Mana check window tadi? Alright. Dah mute lah. Okay. So apa yang saya buat? Sekarang saya tengok ada 34 orang tengah waiting. And then saya akan tekan butang play tu, butang play sebelah tajuk saya punya slide tu. Tekan butang play, saya boleh pilih sama ada saya nak play on keynote live ataupun saya nak play on this iPad. So kita nak guna keynote live. Okay, let's see what happens. Dia akan loading lah, bergantung kepada internet semua. Okay. Okey, dapat eh? Boleh? Kalau tak ada keynote, kalau orang tak ada keynote, kalau orang tak ada keynote, Cikgu Amirul tanya kan, kalau orang tak ada keynote, boleh tengok tak? Boleh. Sebab ni lagi 10 orang tu. Boleh tengok dekat ini. Lagi 10 orang nak cukup 100 orang malam ni. Dekat situ lagi. Ha? Dia ada cakap yang tak buat dalam baik. So, saya yang akan control, host tu yang akan control this slide. Dia, orang lain yang tengok tu, dia hanya boleh tengok je. Dia tak boleh buat apa. Contohnya, saya dah cerita pasal first slide, saya nak go to the second slide, saya akan tekan. Okay. Automatically, cikgu punya screen pun akan berubah to the second slide kan? Step 1,
And then saya tekan lagi. Cuma things about keynote live ni yang mungkin next improvement yang developer boleh buat adalah kita boleh annotate kan. At the moment kalau kita buka keynote live ni kita, kita tak boleh buat any annotation. Okay? Any annotation. So saya boleh control. Okay. So cikgu boleh nampak dia punya kelebihan kat situ. Kita boleh. Kita boleh share kita punya presentation slide dengan semua orang yang kita nak by using Keynote Live. Tak kisah dia ada guna iOS ke, tak kisah dia guna Windows ke, any devices other than Apple ke, boleh. Okay. Alright. Clear? All good? All good guys? Right. Sebab, oh tapi nak rushing pun sebab dia dah bagi, dia dah buang limit 40 minutes kan. Alright, the next thing, sekejap saya keluar. Nak end, okay. Macam mana nak end the slideshow kalau cikgu jadi host untuk keynote live tu, cikgu just pinch the screen lah. Ambil dua jari, katupkan dia. Dia akan keluar tu, dia akan exit. Okay. So, kita dah set, setakat ni, kita dah buat pasal introduction to keynote. Keynote live, and then next is remote control. Okay, saya nak share macam mana kita nak jadikan, kenapa tak boleh hands on. Okay, keynote live ni cikgu kena keynote live boleh dengar suara host? Tak boleh. Tak boleh dengar suara host lah. Dia just presentation. So apa yang situation yang saya dapat bayangkan lah, sebab saya pernah mengalami situasi ni kan. Bila kita ada dalam satu let's say meeting room, which is projector pun, well ada projector tu pun tak berapa nak clear, and then somehow susah nak tengok. So kita just guna keynote live ni. Semua orang boleh buka. Tapi kita cakap lah dalam bilik tu kan. Kalau kita nak over di internet ni, tak boleh lah. Zoom. Cikgu boleh try. Okay, kat sini ada chat beberapa orang. Cikgu tanya pasal share through Zoom lebih mudah. Okay. Maksudnya, kalau cikgu nak try, cikgu boleh buka sekarang cikgu punya keynote, and then boleh buat. Okay. Boleh buat. Cuma kalau cikgu share the link kat sini, semua orang boleh try lah. Tapi boleh lah kan. Cuma kita kejar masa sikit lah. Okay. So cikgu boleh buat sekarang, cikgu buka keynote. Again, the step is easy. Bila cikgu dah ada presentation, cikgu just click hujung sekali tu, tiga titik tu. Kan? Tiga titik ni. And then cikgu pilih keynote live setting. Keynote live settings. And then cikgu invite the viewers. Okay. In this case saya tadi, kita ada beberapa option. Kita boleh guna nak letak dalam Telegram ke, kita nak letak dalam email ke, ataupun kita nak airdrop. Macam saya tadi, saya pilih option untuk copy link ni. And then saya share dalam Zoom. Kan? Kita share dalam Zoom. So cikgu boleh cuba lah. Cikgu boleh cuba. Yes, Puan Oreha, yes.